Selamat datang ke video berkenaan unit. Mari kita mula. Jika saya bertanya kepada anda atau katakanlah saya telah bergerak sejauh 0.05 km. Ada yang menyebutnya sebagai kilometer dan ada sesetengah orang yang suka menyebutnya sebagai kilometer tapi tidak kisah pun. Dan jika saya bergerak sebanyak 0.05 km Berapakah sentimeter telah saya lalui? Berapa sentimeter telah saya lalui? Sebelum melakukan apa-apa pengiraan amat penting untuk kita tahu apakah maksud awalan senti dan apakah maksud awalan kilo dan ia bagus untuk diingat atau jika anda baru bermula untuk menyelesaikan masalah anda boleh tulis awalan-awalan ini di atas sekeping kertas sebagai rujukan jadi saya akan tulis di sini kilo bersamaan dengan seribu hekto bersamaan dengan seratus deka bermaksud sepuluh. Anda mungkin perasan deka dalam perkataan Inggeris decade bermaksud sepuluh tahun. Kemudian jika tiada apa-apa awalan Bermaksud Nilainya adalah satu Tiada awalan Tiada awalan bermaksud Bersamaan dengan satu Desi Bermaksud Atau bersamaan dengan Kosong satu Atau Satu per Sepuluh Senti pula bersamaan dengan kosong perpuluhan kosong satu atau satu per seratus dan mili pula bersamaan dengan kosong perpuluhan kosong kosong satu ataupun satu per seribu dan cara saya mengingati nilai awalan senti ini adalah dengan membayangkan lipan. Kerana lipan mempunyai 100 kaki. Untuk awalan mili pula, kita bayangkan ulat gonggok kerana ia mempunyai 1000 kaki. Jika saya mempunyai 0.05 km, Berapakah nilainya di dalam sentimeter? Apabila saya menyelesaikan masalah sebegini, saya sebenarnya suka menukar nombor saya kepada unit meter kerana ia amat mudah bagi saya. Dan sebenarnya, saya akan memindahkan ini kepada km dan saya akan memindahkan ini kepada cm untuk sentimeter. Katakanlah kosong perpuluhan kosong lima kilometer ataupun km. Jadi jika saya mahu menukar ini kepada meter, adakah ia akan menjadi lebih kosong perpuluhan kosong lima ataupun kurang daripada kosong perpuluhan kosong lima? Baiklah, unit kilometer adalah unit yang besar, jadi dalam bentuk meter, ia akan menjadi nombor yang lebih besar. Jadi, kita boleh mendarabkan ini dengan seribu. Ia akan menjadi... Dan berapakah nilainya? 0.05 darab 1000 bersamaan dengan 50 bukan? 50. Saya baru darabkan 0.05 dengan 1000. Dan sekali dengan unit, saya sekarang ada kilometer darab meter per kilometer dan unit kilometer boleh dipotong dan untuk membiasakan anda anda boleh menyelesaikan unit dengan cara yang sama anda menyelesaikan nombor ataupun pemilik ubah selagi anda ada unit yang sama pada pengangka dan penyebut anda boleh batalkan mereka Jadi, anda mempunyai kilometer darab meter per kilometer dan itu bersamaan dengan 50 meter. Dan anda digalakkan untuk menyemak semula selepas melakukan setiap langkah bagi mengelakkan kesilapan. Selalunya, bila anda ada menyelesaikan masalah sebegini, jika saya hendak menukar kilometer kepada meter, saya akan gunakan nombor seribu kerana itu adalah hubungan antara unit kilometer dan unit meter. Anda selalu terkeliru. Adakah saya darabkan dengan seribu atau saya bahagikan dengan seribu? Dan anda perlu ingat, jika saya hendak pergi ke kilometer dari meter, satu kilometer bersamaan dengan seribu meter, bukan? Jadi, saya darabkan ia dengan seribu saya akan mendapat nombor yang lebih besar. Oleh sebab itu, saya pergi dari 0.05 dan saya darabkan ia dengan 1000 dan saya akan dapat 50. Jadi, mari kita kembali kepada masalah kita. 0.05 km bersamaan dengan 50 meter. Kita belum selesai lagi. Sekarang, anda perlu menukarkan 50 meter tersebut kepada sentimeter. Mari kita lakukan benda yang sama. 50 meter darab berapa? Jadi, apakah hubungan antara meter dengan sentimeter? Jika kita lihat jadual awalan, kita nampak ia adalah 100. Dan saya ingin bertanya kepada anda, adakah saya akan darab dengan 100 atau dibahagi dengan 100? Ia adalah benda yang sama kita nak pergi dari unit yang besar ke unit yang kecil. Jadi, satu unit yang besar bersamaan dengan sekumpulan unit yang kecil. Jadi, kita akan darab. Jadi, ia akan menjadi darab 100 cm per meter. Betul? Kita ada 100 cm per meter. Jadi 50 meter darab 100 cm per meter bersamaan dengan 50 darab 100 adalah 5,000. Dan kemudian kita boleh batalkan meter. Dan anda akan dapat 5,000 cm. Jadi, apa yang kita ada di sini ialah 0.05 km bersamaan dengan 5000 cm. Mari kita selesaikan masalah yang lain. Saya rasa lebih banyak soalan yang anda selesaikan semakin mahir anda dalam bab ini. Dan anda harus selalu membuat latihan yang banyak untuk mahir dalam bab ini. Mari kita anggap saya mempunyai 422 desigram. Gram adalah ukuran bagi berat. Satu gram sebenarnya satu nilai yang sangat kecil. Oleh sebab itulah, emas ditimbang dalam gram. Dan saya hendak menukar ini ke dalam miligram. Miligram. Sebelum kita mula menyelesaikan masalah, mari kita ingat kembali. Adakah saya hendak pergi dari unit yang besar ke unit yang kecil? Ataupun sebaliknya? Desigram iaitu 1 per 10 daripada 1 gram. Dan saya akan pergi ke 1 per 1000 daripada 1 gram. Jadi ada dua cara untuk kita selesaikan masalah ini. Kita boleh menukar kepada gram dan kemudian tukarkan kepada unit lain. Ini akan memudahkan keadaan. Jadi berapa nilai miligram bersamaan dengan satu desigram? Satu miligram adalah seratus. kali lebih kecil bukan? Untuk pergi dari 1 per 10 ke 1 per 1000, anda perlu kurangkan saiznya 100 kali ganda. Kita boleh katakan 422 desigram. 422 desigram. Darab 100 miligram per desigram. Dan kemudian unit desigram ini akan terbatal. Jadi saya akan dapat 422 darab 100 bersamaan dengan 42,200 miligram. Sekarang, satu lagi cara anda boleh selesaikan ialah dengan menggunakan teknik dari soalan lepas. 42. 422 desigram boleh ditukar kepada gram. Jadi 422 saya akan letakkan dg itu singkatan bagi desigram. Dan berapakah nilai desigram dalam 1 gram? Jika kita nak pergi ke gram 422 akan menjadi nombor yang lebih kecil dalam gram bukan? Kita boleh katakan darab 1 desigram bersamaan dengan berapa gram? 1 gram bersamaan dengan berapa desigram? 1 gram bersamaan dengan 10 desigram. Dan sebab mengapa ia masuk akal, ialah jika kita ada 1 desigram di dalam pengangka, kita mahukan desigram di dalam penyebut. Jadi, jika desigram terbatal, 422 desigram akan bersamaan dengan itu dibahagi dengan 10 jadi ia akan menjadi 42.2 gram dan sekarang kita boleh pergi daripada gram ke miligram ia amat mudah kan 1 gram bersamaan dengan 1000 miligram jadi kita boleh katakan darab 1000 miligram per gram. Unit gram akan terbatal dan kita akan dapat 42,200 miligram. Betul? 42.2 Darab seribu Harap-harap itu tidak mengelirukan anda yang penting ialah berhenti sebentar dan fikirkan adakah saya akan mendapat nombor yang besar atau nombor yang lebih kecil dari nombor yang asal. Saya rasa anda sudah bersedia untuk menyelesaikan beberapa masalah lagi. Semoga berjaya. Sekian, terima kasih.